Taktik licik seorang peniaga di Jalan Pasir Ho, Kampung Padang Enggan menawarkan harga ayam murah tetapi menipu timbangan berjaya dihidu oleh penguat kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup pada Rabu. Pengarahnya Azman Ismail berkata serbuan bersama Majlis Perbandaran Kota Baru Bandaraya Islam dijalankan selepas tindakan peniaga itu tular di laman sosial. Pemeriksaan pada jam 10.30 pagi dijalankan terhadap premis perniagaan runcit ayam tersebut mendapati peniaga menggunakan alat timbang sukat elektronik yang tidak ditentusahkan bagi tujuan perdagangan. Menurut beliau, terdahulu pasukan telah membuat penyamaran sebagai pengguna dan membuat uji beli awal. Ujarnya, hasil penyamaran berkenaan mendapati timbangan awal daripada penjual tidak menepati serta meragukan kuantiti atau berat yang dijual kepada pengguna. Azman memberitahu tindakan kes juga diambil kerana melanggar perundangan di bawah penguatkuasaan MPKB. Kita mari kita kesti. Kita dorong. Mari kita. Mari kita kali ya, dua sini.